Sebuah syarikat bersama dua pengarah dan pengurusnya didakwa di Mahkamah Session atas 21 pertuduhan memiliki, menawarkan dan menggunakan logo halal palsu serta tanpa kelulusan untuk membekalkan daging sejuk beku awal Disember lalu. Tertuduh iaitu syarikat LY Frozen Food Sendian Berhad, pengarahnya Yong Chi Kiong 40 tahun, Tan Siu Hua 42 tahun yang masih bebas serta pengurus Chong Kim Kwang 48 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Mereka didakwa mengikut Seksyen 5-1-A, Seksyen 5-1-C, Akta Perihal Dagangan 2011, Perenggan 4-1, Perintah Perihal Dagangan Perakuan dan Penandaan Halal 2011.